Siapa orang paling kaya di Malaysia? Orang paling kaya di Malaysia namanya Robert Kwok Hock Nien, bekas Raja Gula. Kekayaannya luar biasa, 14.8 bilion US dollar. Dalam dunia dia orang ke-96 terkaya di dunia. Berapa orang daripada kalangan kita pernah angkat tangan berdoa, "Ya Allah, berikanlah taufik hidayat kepada Robert Kwok Hock Nien, ya Allah." Saya ingat tak pernah. Tak pernah. Siapa orang nombor 2 paling kaya di Malaysia? Tan Sri T. Patranandam Ananda Krishnan. Berapa orang pernah doakan Ananda Krishnan? Saya ingat tak ada. Pada hari-hari tuan-tuan tengok istro. Dia bukan tokai istro. Lepas tu doakanlah, "Ya Allah, berilah taufik hidayat pada dia, kerana dia aku dapat tengok ke Gob Ganza." Amin. Alhamdulillah. Syukurlah sikit, doakanlah taufik hidayat pada orang tu. Bila cerita pasal kaya ni, kita kena terima kenyataan rakan-rakan kita yang non-Malay, non-bumi ni, mereka memang kaya. Itu kita tak boleh nafikan. Dia orang memang kaya. Di Malaysia ni, orang Cina ni ada clan. Clan ni maknanya nama keluarga. Tan Chan Chin, Kwan Guan Ho, Wee Wee Ng, Wong Kan Kim, Lim Ong Heng, Go Go Koh, Tio Tio Chu. Itu dia punya family clan. Macam kita orang Melayu, Jawa, Bugis, Banjar, Boyan, Kampar, Kerinci, Mandailing, Minangkabau, Rawa, Johor, Riau. Itu saja Melayu. Tapi Melayu tak banyak pecahan dia. Kalau Jawa, oh, pecah tiga ke. Ponorogok, Banjumas, Magelan. Ono, Corogok, Dato' Solo, Podo, Joengo. Itu sajalah. Bugis, apa pecahan dia? Bugis, Agar, Gereba, Maning, Selawung, Bajiji, Bajeng, Mua. Apa lagi? Lebih kurang lah dalam Leligo tu. Panjang lagi sikit. Kalau Kampar, Tuan Tok Bahaman ni Kampar pecahannya 10, tapi ikut pasal tani dia hari apa. Kalau setan hari Selasa, geng pembalik lain sikit lah. Kalau saya Rabu, geng sate lain. Dia ikut sate pembalik apa, dia ada makanan-makanan dia. Jadi kalau Kampar tanya, "Kau belah pembalik ke apa mana?" Kalau pembalik, Kampar lah jawab. Biasanya begitulah. Tapi kita tak banyak pecahan lah. Keluarga Cina paling kaya di Malaysia ni, keluarga Lim. Lim paling kaya, 12.27 bilion keseluruhan yang dimiliki oleh orang yang nama Lim. Kaya. Lepas tu di Pahang, atas Bukit Genting tu semua Lim punya. Lim Gohtong, kaya betul. Kita tanah 2 ekam, tak ada. Dia satu bukit dia punya, punya kaya. Lim Gohtong. Don't play-play. Kaya. Dan agak kebetulan lah pula, yang menjaga kewangan negara bukan Lim. Lim juga. Memang kaya lah. Ha, memang kaya. Nombor 2 paling kaya di Malaysia, keluarga Lee. L-E-E, 8.6 bilion keseluruhan. Lepas tu kawan-kawan kita kalau Lee, keluarga Lee biasa kaya. Biasa kaya. Lee kaya. 8.6 bilion. Kalau dulu kita zaman menurih di kampung, getah semua tolak satu kilang, nama kilang tu Lee Rubber. Dia seorang je kongka, memang kaya betul Lee. Tokey Lee, kaya betul. Mana-mana ada Lee Rubber, kaya betul. Budak-budak WeChat mana kenal Lee Rubber ke? Getah tak kenal. Dia kenal getah-getah tu, lestik-lestik tu dia kenal. Orang nama Lee jarang tak kaya lah. Paling sempoi pun Lee Chong Wei, main badminton. Kaya juga. Memang kaya betul lah.